Ahli parlimen jalani kuarantin boleh hadir persidangan Dewan Rakyat. Salam sejahtera, anda bersama saya, Mohan Sami Berita Parlimen 14. Asis siasatan terhadap penyebab kematian anggota bomba Muhammad Adi Muhammad Kasim akan dimaklumkan tidak lama lagi. Menteri Dalam Negeri Datuk Sri Hamzah Zainuddin berkata, siasatan polis kini dalam peringkat akhir dan asis siasatan akan diantar kepada Jabatan Peguam Negara. Bagi kedudukan sama ada uh ada penyebab-penyebab sehingga uh, kematian uh, Allahyarham itu uh, akan tidak lama lagi kita uh, maklumkan uh, kepada semua uh, apabila segala siasatan telah pun selesai. Eee, masalah Alayhram Muhammad Adib, 24 tahun, meninggal dunia pada 17 Disember 2018 di Institut Jantung Negara ekoran kecederaan parah dalam rusuhan di Tapak Kul Sri Mahamari Aman Subang Jaya pada 27 November tahun yang sama. Beliau berkata demikian ketika menggulung sesi perbahasan RUU Perbekalan 2021 Perikad Jawatan Kuasa Kementerian Dalam Negeri yang kemudiannya diluluskan Program latihan hikmat negara PLKN yang bakal dilaksanakan semula adalah dengan model baharu. Kara itu, Menteri Kanan Keselamatan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata, Kementerian Pertahanan kini sedang menyediakan kertas kabinet bagi merealisasikannya. Perbelanjaan saya tahu besar dulunya. Mungkin boleh dikurangkan lagi. Jadi perkara-perkara ini yang sedang kita teliti kita akan mendapatkan keputusan daripada Kabinet untuk mengujukkan satu jawatan kuasa yang khusus untuk melihat keperluan dan juga perkara-perkara baru yang mungkin kita adakan di dalam PIKN model baru ini. Akta Latihan Ikhmat Negara 2003, Akta 628 turut diletakkan semula di bawah kementerian itu. RUU Perbekalan 2021 Peringkat Jawatan Kuasa bagi Kementerian Berkenaan diluluskan Ketika menggulung perbahasan peringkat jawatan kuasa bagi Kementerian Wilayah Persekutuan, Menterinya Tan Sri Anwar Musa memaklumkan sepanjang menerajui Kementerian Berkenaan tiada sebarang penjualan aset berlaku. Malah pihaknya juga akan melaksanakan prosedur operasi standar SOP lebih ketat berhubung perkara berkenaan. Saya memandang serius tentang maklumat yang diberikan oleh Yang Berhormat di Dewan Yang Mulia ini berhubung dengan adanya kalau betul adanya berlaku penjualan uh, aset yang melibatkan syarikat aset kaya emas ya um, sebagaimana saya jelaskan pada Yang Berhormat Cheras uh, setakat sepanjang saya menjadi menteri belum ada sebarang penjualan aset berlaku dan saya telah menyemak berkali-kali tidak ada saya tidak pernah membuat apa-apa keputusan menjual mana-mana aset setakat ini malah terbaru saya sedang menggubal satu SOP yang baru supaya dilaksanakan satu SOP yang lebih ketat soal penjualan aset. Ini perkara-perkara tahu ianya sedang dilakukan. Berujuk pada apa yang bermak bangkit itu, maklumat awal yang saya terima pada hari ini. Bukan isu agama, sebaliknya adalah soal kebertanggungjawaban pihak berkuasa tempatan. Itu penjelasan Tan Sri Anwar berhubung garis panduan dan syarat permohonan lesen minuman keras wilayah Persekutuan Kuala Lumpur kita tidak menyentuh sama sekali soal nak minum, boleh minum dan sebagainya. Kita cuma mengawal proses menjual di mana kita merasakan adalah tidak wajar bagi tempat-tempat yang kawalannya sukar, tempatnya terlalu banyak. Kalau sampai kedai runcit pun boleh, boleh beli Sedangkan di Eropah sendiri pun tidak mengamalkan begitu. Saya harap yang memak semua dapat menerima dengan baik. Kita cuba dulu dengan cara ini bermula pada Oktober. Sebab itu saya bersetuju untuk memberikan tempoh satu tahun untuk membuat adjustment. 10 minit. Jelas beliau tiada masalah untuk kedai perubatan tradisional China untuk menjual alkohol sekiranya ia bagi tujuan perubatan. Garis panduan itu dilaksanakan kerana kebimbangan akibat pelbagai kes atau insiden yang berpunca daripada pengambilan alkohol dan keputusan berkenaan bukan dibuat secara sembrono. Tiga ahli parlimen yang menjalani perintah pengawasan dan pemerhatian di rumah HSO boleh hadir ke persidangan Dewan Rakyat. Bagaimanapun, mereka perlu patuh SOP ketat termasuk mengenakan pakaian perlindungan diri PPE. Perkara berkenaan diperjelaskan yang dipertua Dewan Rakyat, Datuk Azhar Azizan Harun. Mereka akan dibawa oleh ambulans memakai PPE dan kita telah sediakan uh, satu bilik untuk mereka duduk bilik khas mereka duduk di situ dan apabila mereka kalau mereka ingin mengundi mereka perlu memakai PPE yang baru dan mereka akan masuk di public gallery melalui pintu di public gallery itu dan undi akan diambil daripada mereka uh, dan uh, penghitung dan pemerhati terpaksa memakai uh, visor dan selepas uh, mengundi mereka meninggalkan publik hari itu supaya kita nak apa hadkan apa tu a uh, contactlah dengan semua orang Isu berkenaan dibangkitkan Wakil Bandar Kucing Dr. Calvin Yi Liwin Win sebaik sahaja sesi soal jawab lisan tamat. Media melaporkan tiga ahli Dewan berkenaan adalah Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Adham Baba, Menteri Sumber Manusia Datuk Seri M. Sarawanan dan Wakil Batu P. Perbakaran. Datuk Azhar berpendapat perkara itu perlu ditetapkan supaya ahli parlimen mematuhi perintah yang dibuat ini kerana wakil mendakwa kucing itu turut mempersoalkan penggubuhan SOP berkenaan. Yang ketiga-tiga tu bukan keputusan saya. mereka perlu meminta kebenaran Tan Sri ketua pengarah kesihatan dan kalau dibenarkan maka mereka perlu mengikut SOP yang ditetapkan oleh beliau bukan ditetapkan oleh saya. Ya. Saya nak tanya apakah SOP yang lebih Bagaimanapun, isu SOP kehadiran ahli parlimen itu tidak tamat begitu sahaja. Sebaliknya, kekecohan tercetus apabila pengundian undi belah bagi untuk RUU Perbekalan 2021 Perikad Jawatan Kuasa Kementerian Wilayah Persekutuan ini kerana wakil pembangkang terus mempertikaikan kehadiran ketiga-tiga ahli parlimen berkenaan pada sesi undi belah bahagi. Yang dipertua Dewan Rakyat mendegaskan keputusan berkenaan dibuat susulan tindakan seorang ahli parlimen dari pembangkang sendiri bertindak melanggar kuarantin dan menyentai proses undian pada minggu lepas. tak Alasannya kerana mereka hendak mengundi pada hari Kamis lalu, pada hari Kamis lalu, hari Kha saya ingat, saya ingat. Dengarlah, saya nak cakap. You, you kena dengar kita juga sebegini. Dengarlah, fastest, saya nak cakap. Speaker, tak <reparlansia> ni LI si Mana tunuk, kita... Dia ja ya, tak adil lah. Duduk. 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 Kamu tanya, saya nak jawab ni. Pada hari Kamis lalu, pada hari Kamis lalu, terdapat seorang MP dari sebelah sini yang tidak mematuhi perintah kuarantin dan datang mengundi. Saya tak mau perkara itu berlaku. Lebih baik saya regulate regulate mengundian ini kekecohan terus berlarutan sehingga blok pembangkang mengambil pendirian untuk keluar dari dewan akhirnya RUU perbekalan 2021 perikatan jawatan kuasa bagi Kementerian Wilayah Persekutuan diluluskan setelah 110 ahli parlimen menyokong 7 tidak bersetuju 31 tidak mengundi manakala 72 tidak hadir Bagi memulihkan aliran tunai dan hutang Felda serta kemandirian agensi itu, kerajaan melaksanakan pelbagai langkah termasuk penubuhan jawatan kuasa pemantauan pelaksanaan dan keberkesanan pelan pemulihan Felda. Jawatan kuasa itu dipenguruskan Tan Sri Abdul Wahid Omar yang akan memantau pelaksanaannya secara rapi dengan sasaran Felda dapat dipulihkan pada tahun 2023. ini akan dapat memastikan Felda mencapai kejayaan seperti mana syarikat-syarikat pelarangan utama yang lain dan berada di landasan yang lebih teguh bagi melunaskan tanggungjawabnya sebagai agensi yang membela nasib lebih daripada 100,000 keluarga peneroka tanpa kebergantungan kepada kerajaan. Terima kasih. Mengulas lanjut pertanyaan ahli Parlimen Jerantut, Datuk Ahmad Nazlan Idris, agensi itu telah merangka model baru Felda bagi memantapkan pihak pengurusan. Pada 14 Oktober lalu, Jemaah Menteri juga telah meluluskan pelan pemulihan Felda termasuk syur penerbitan suku yang dijamin kerajaan sebanyak 9.9 bilion ringgit. Kerajaan juga bersetuju memberi moratorium selama dua tahun untuk salah satu hutangnya, manakala sebuah institusi lain telah memberi moratorium selama enam bulan. Felda berdepan masalah kewangan sejak 2013 apabila menghadapi kerugian pendapatan sebelum cukai antara lain disebabkan penyerahan FGV di Bursa Malaysia pada 2012 sehingga hilang sumber pendapatan penting selain harga sawit kurang memberangsangkan. Demi kelangsungan agensi itu, Felda terpaksa membuat pinjaman dan kini menanggung jumlah hutang mencecah RM10.7 bilion. Ringgit. September lalu, Felda memaklumkan kepada kerajaan akan ketidakmampuan membayar balik pinjaman dan menghadapi masalah kecairan sebanyak RM1.3 bilion. ringgit. Datuk Seri Mustafa Muhammad turut menegaskan bahawa usaha memulihkan Felda tidak hanya terletak pada kerajaan semata-mata. Sebaliknya perlu komitmen pengurusan Felda dan peneroka. pengurusan felda sudah pasti seperti sebelum saya sebut dalam jawapan bertanggungjawab untuk pastikan bahawa segala keputusan dapat dilaksanakan pengurusan telah dimantapkan kita nak supaya felda setanding dengan syarikat-syarikat pelanangan swasta yang yang mana produktivitinya lebih tinggi dan juga uh, kadar perahannya lebih tinggi daripada Fedah ini sudah pun diarahkan oleh pengusi lembaga pengarah felda tambahnya peneroka perlu memainkan peranan dengan memanfaatkan segala peluang dan inisiatif yang diambil kerajaan untuk memulihkan Felda. Selain berdikari dan mempelbagaikan sumber pendapatan menerusi projek pembangunan peneroka PPP melibatkan peruntukan kira-kira RM1 bilion. Ringgit. Mengenai aset di luar negara, Datuk Seri Mustafa berkata Felda akan menunggu masa sesuai supaya ia dapat dijual pada harga munasabah. Jangkaan kerugian lebih 100 bilion ringgit terpaksa ditanggung industri pelancongan domestik sejak gelombang ketiga penularan COVID-19. Bagaimanapun, bagi menyemarakkan semula industri itu, Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya telah melaksanakan pelbagai insentif rentas kementerian bagi membantu pengusaha terjejas. di antaranya melalui di antaranya melalui pelan pemulihan industri pelancongan dan kebudayaan dan juga beberapa bantuan dan insentif oleh kerajaan melalui rentas kementerian tapi kalau dari segi voucher diskaun untuk menggalakkan uh, pelancongan tempatan itu memang ada kita beri di bawah pada masa ini pun melalui stimulus package kita yang saya umumkan beberapa beberapa kali sudah dan juga untuk tahun 2021 banyak yang telah kita uh, bantu dan akan bantu untuk tahun 2021 demi untuk menggalakkan industri pelancongan ini Kementerian juga melaksanakan insentif khusus antaranya pemberian diskaun dan pelanjutan pembayaran kompaun kepada semua pengusaha pelancongan dan pemandu berlesen. Langkah sama turut diberikan untuk pembangunan produk dan projek pelancongan seperti premis penginapan pelancongan, inap desa, kraft tangan dan penginapan berkaitan industri pelancongan. Penjelasan Datuk Sri Nancy itu bagi menjawab pertanyaan Wakil Tenum Norita Swal. Laporan kajian jawatan kuasa pembaikan sistem dan undang-undang pilihan raya ERC yang dijalankan lebih kurang dua tahun lalu sudah selesai dan telah diserahkan kepada pihak kerajaan pada awal Ogos lalu. Namun sebelum ia dibuka untuk pandangan seterusnya, dibentangkan di parlimen jika diperlukan jawatan kuasa khas yang telah ditubuhkan kerajaan perlu mengkaji semula kesemua dapatan dan syur-syur yang dikemukakan. Jelas Menteri di Jawatan Perdana Menteri, Datuk Takyudin Hassan, laporan tersebut mengandungi 49 syur penambahbaikan menyentuh perihal sistem, proses dan undang-undang pilihan raya. Kerajaan amat komited dalam memastikan pembangunan demokrasi adalah seiring dengan peredaran zaman dan keperluan rakyat di negara ini. Laporan yang dikemukakan oleh ERC ini melibatkan bukan sahaja aspek perubahan kepada sistem pelayaraya namun juga terdapat perubahan dalam pelbagai aspek pengurusan kerajaan yang turut melibatkan pelibatan pelbagai kementerian dan agensi. Sehubungan itu kerajaan sedang meneliti satu persatu syur yang dikemukakan untuk membuat penilaian terhadap keboleh upayaan dan keutamaan pelaksanaannya. Kerajaan memerlukan masa untuk membuat penelitian kerana perlu mendapatkan pandangan dan maklum balas daripada pelbagai agensi khususnya badan yang berkepentingan utama seperti Suranjaya Pilihan Raya atau SPR. Tambahannya, ERC telah menyenaraikan pelan tindakan secara berfasa. Antaranya cadangan mewujudkan sebuah badan penyelaras dan pemantauan tindakan untuk memantau tindakan oleh pelbagai agensi kerajaan terhadap setiap syur yang dikemukakan. Datuk Takuddin menjawab pertanyaan ahli Parlimen Kota Melaka, Ho Pui Tiong yang ingin mengetahui tindakan kementerian untuk mereformasi dan menambah baik sistem dan proses pilihan raya di Malaysia. Menerapkan elemen pengkomputeran awam dan sains data dalam kurikulum akademik bagi menyokong transisi ke arah revolusi perindustrian keempat. Inisiatif itu antara lima strategi bagi memantapkan pelaksanaan program dua tahun universiti dan dua tahun industri atau 2U2I bagi meningkatkan kebolehpasaran graduan. Langkah seterusnya adalah menawarkan program berasaskan kemahiran teknikal dan vocational TVET. Juga memperluas pelaksanaan program mod pengajian 2U2I secara lebih agresif kepada semua institusi pengajian selain mempromosi manfaatnya kepada pihak industri itu yang keempatnya pula melaksanakan sesi libat urus atau dengan izin engagement bersama-sama wakil industri daripada daripada pelbagai sektor bagi mendapatkan maklumat berhubung dengan keberkesanan program To You To I melalui inisiatif Future Workforce Engagement Series ataupun forces input ini akan digunakan untuk menambah baik kurikulum berasaskan pekerjaan yang dibangunkan supaya memenuhi keperluan industri Sementara itu yang kelima pula adalah mengadakan sesi perkongsian ilmu dan pengalaman oleh IPT yang telah melaksanakan program 2U2I. Pada pertanyaan Wakil Besut Datuk Seri Idris Jusoh Tambah Datuk Dr. Noraini, jantung kuasa khas strategik mod industri juga akan diwujudkan bagi memperluas pelaksanaan program pengajian 2U2I selain menjadi platform untuk memperkasa pelajaran berasaskan pekerjaan. Setakat ini, terdapat 83 program akademik mod 2U2I sudah diluluskan di peringkat Jabatan Pengajian Tinggi untuk ditawarkan di Universiti Awam. Kerajaan berpandangan bahawa tiada keperluan untuk membangkitkan kebimbangan terhadap hak kebebasan beragama, penguasaan tanah dan penghormatan adat istiadat anak rakyat Sabah dan Sarawak. Hak-hak dan perjanjian tersebut akan terus dilindungi dalam status itu terjamin bawah Perlembagaan Malaysia dan Undang-Undang Negeri serta dasar-dasar berkaitan sedia ada. Maka jika terdapat penyalahgunaan kuasa yang terjejas yang menjejas kebebasan ataupun melibatkan tindakan zalim mana-mana pihak ke atas hak-hak yang dijamin oleh undang-undang seperti yang termaktub di atas patu sumpah kenyal maka perkara tersebut boleh dibawa ke meja perundangan dan pengadilan dan dibangkitkan di Dewan Yang Mulia ini atau dengan lagi lagi Sabang. Beliau berkata demikian ketika menjawab pertanyaan Ahli Parlimen Iskandar Puteri Lim Kit Siang yang membangkitkan rancangan kerajaan untuk membentangkan janji-janji termaktub dalam Batu Sumpah Keningau. Batu Sumpah Keningau merupakan monumen bernilai dan berkait rampat dengan Perjanjian Malaysia 1963. Ia dibina pada tahun 1964 oleh pemimpin tempatan mengikut kepercayaan sistem adat anak negeri Sabah di daerah Keningau setelah Sabah bersetuju menjadi rakan dalam pembentukan Malaysia. 41 buah bangunan sekolah daif di Sarawak sedang dibaik pulih manakala 52 lagi dalam proses tender. Timbalan Menteri Pendidikan Dato' Dr. Mahan Sun berkata Jabatan Pendidikan Negeri dan Kerajaan Negeri juga telah mengenal pasti 55 buah sekolah yang mempunyai bangunan daif untuk dibangunkan semula. Projek baik Pulih Bangunan daif di sekolah bagi Negeri Sarawak yang dibiayai melalui peruntukan kontra satu 1 bilion dilaksana mengikut mekanisme khusus yang telah dipersetujui secara bersama-sama oleh Kementerian Pendidikan Malaysia dan Kerajaan Negeri Sarawak. Projek ini dilaksanakan melalui tiga fasa. Beliau menjawab pertanyaan ahli Parlimen Sibuti, Lokanisman Awang Sauni. Kemajuan projek Lebuh Raya Pan Borneo Sabah Fasa 1 yang dimulakan pada 2016 merangkumi 11 pakej kerja sudah mencapai kemajuan pembinaan 38%. Laluan dengan jarak keseluruhan 706 km itu dibagikan kepada 35 pakej kerja. 15 pakej kerja akan dilaksanakan dalam rancangan Malaysia ke-11. Buat masa sekarang berlaku sedikit kelewatan ke atas kemajuan projek yang disebabkan oleh perkara-perkara berikut. Pertama, kesan kepada pertukaran keadaan pelaksanaan projek, iaitu penamatan rakan pelaksana projek atau dengan izin projek delivery partner PDP oleh kerajaan terdahulu kepada keadaan pelaksanaan projek secara konvensional yang dilaksanakan oleh Jabatan Kerja Raya Sabah sebagai pegawai penguasa dengan izin Superintending Superintending Officer SO dan kedua akibat daripada penularan Covid-19 yang membataskan aktiviti di tapak tertakluk kepada kebenaran pihak berkuasa dan pematuhan kepada standard operating procedure SOP yang telah ditetapkan Tambahnya, selain memberi kesan kepada prestasi projek, perubahan kaedah pelaksanaan turut memberi kesan kepada pentadbiran projek, perubahan kontrak, kebajikan kaki tangan dan keperluan penambahbaikan kapasiti serta kepakaran teknikal sedia ada. Berikutan itu pelan mitigasi dan tindakan susulan berterusan sedang dilaksanakan bagi menambah baik kaedah pelaksanaan yang telah diputuskan sebelum ini bagi memastikan kelancaran dan kelangsungan projek lebuh raya Pan Borneo Sabah. Datuk Edin menjawab pertanyaan ahli parlimen Kota Kinabalu Chan Fong Him Sebanyak 3875 kes penderaan direkodkan sejak Januari hingga September lalu, paling banyak kes penderaan seksual. Menurut Timbalan Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Datuk Siti Zailah Mohammad Yusof, pada tahun 2018 sebanyak 5578 kes telah dilaporkan dan jumlahnya meningkat kepada 6061 pada tahun 2019. Dan didapati penderaan fizikal untuk tahun 2020 sehingga September iaitu satu penderaan fizikal 1,120, penderaan seksual 1,373, penderaan emosi 131 dan pengabayan 1,251 tanggungjawab melindungi kanak-kanak daripada penderaan, penganiayaan dan pengabayan bukan hanya menjadi tanggungjawab kerajaan semata-mata tetapi penglibatan melibatkan pelbagai pihak termasuk polis, eh, hospital, mahkamah, perubahan bukan NGO, ibu bapa, penjaga kanak-kanak komuniti -kanak, setempat dan eh, masyarakat setempat. Kerjasama daripada pelbagai pihak merupakan teras utama dalam penyampaian perkhidmatan yang berkesan. Jelasnya pelbagai program dilaksanakan oleh Jabatan Kebajikan Masyarakat antaranya mewujudkan sistem semakan pesalah jenayah seksual dalam daftar kanak-kanak, menjadikan senarai semak bagi pemilihan pengasuh serta memperluaskan liputan perkhidmatan talian kasih 15999 dan WhatsApp talian kasih. Perkara mengenainya dibangkitkan ahli parlimen jerai Sabri Aziz. Penambahan jumlah tabika perpaduan bawah Kementerian Perpaduan Negara menjadi fokus utama bagi menyemai semangat perpaduan dalam kalangan kanak-kanak. Timbalan -kanak. Menterinya, Datuk Seri T. Lianke berkata, kewujudannya turut berperanan sebagai platform interaksi dalam kalangan ibu bapa dan masyarakat. Jelas beliau ketika ini terdapat 1,781 tabika perpaduan di seluruh negara dengan jumlah keseluruhan murid 38,363 orang. Menteri yang merangka unjuran dan sasaran penambahan tabika perpaduan baru ini untuk jangka masa tertentu berdasarkan kriteria berikut. Adanya keperluan dan permintaan dari komuniti untuk penubuhan tabika di kawasan tersebut. Dua, Terdapat bilangan kanak-kanak berumur empat tahun hingga enam tahun yang mencukupi. Tiga, kewujudan premis yang sesuai untuk dijadikan kelas tadika Dan akhirnya, keutamaan dan tumpuan penubuhan tadika perpaduan akan diberi, uh, uh, diberikan keutamaan pada kawasan yang mempunyai penduduk berbilang kaum. Menentukan... Beliau menjawab pertanyaan ahli Parlimen Baram, Ani Ngau. Pembatalan Perintah Pelepasan Tahan atau WRO terhadap produk kelapa sawit berikutan dakwaan penggunaan buruh paksa dalam pertimbangan Jabatan Kastam dan Pelindungan Sempadan CBP Amerika Syarikat. Jelas Menteri di Jabatan Perdana Menteri Ekonomi Datuk Seri Mustafa Muhammad HFGV Hoflings Berhad sejak awal Oktober lalu telah berkomunikasi dengan CBP melalui persidangan untuk mendapatkan penjelasan berkaitan perkara tersebut. walaupun uh, uh, pihak amerika syarikat tak dapat dedahkan maklumat yang ditemui uh, dan tidak ada apa-apa pengenalan lanjut uh, dan oleh itu uh, uh, pihak amerika syarikat malakukan FGV bahawa ia akan menyebarkan petisyen untuk membatalkan wro bersama dengan maklumat atau laporan yang terhasil dari audit oleh firma audit uh, pihak ketiga yang boleh dipercayai dan tidak menyembulahi mana pihak Datuk Seri Mustafa menjawab pertanyaan dibangkinkan Wakil Arau, Datuk Seri Dr. Syahidan Kasim. Perikatan Nasional PN dan Barisan Nasional BN sepakat untuk mempercepatkan rundingan pembahagian kerusi pada pilihan raya umum akan datang. Setiausaha Agung BN Tan Sri Anwar Musa memaklumkan persetujuan itu dicapai semasa pertemuan Presiden Parti terlibat yang berlangsung di Perak baru-baru ini. Selanjutnya dalam pertemuan Presiden-Presiden sewaktu membincangkan penyelesaian kepada isu pembentukan kerajaan di Perak Presiden-presiden telah bersetuju untuk proses rundingan itu dipercepatkan dan urus setia ketiga-tiga setia usaha telah diberi mandate oleh Presiden-presiden untuk membuat beberapa persiapan kerangka-kerangka untuk facilitate perundingan dan perbincangan antara BN dan juga PN Nah, jadi, dan kita secara kasarnya berhasrat supaya pada hujung minggu ini ataupun awal minggu depan kita harap ketiga-tiga parti dapat menetapkan satu tarikh bagi sambungan kepada proses rundingan itu. Jelas Tan Sri Anwar, rundingan itu penting dalam memastikan tiada pertembungan antara calon PN dan BN selain memastikan gabungan itu hanya berdepan calon pembangkang Pakatan Harapan semata-mata. Sebelum ini, beliau menyatakan muafakat nasional tidak akan bertanding pada PRU15 kerana ia tidak akan didaftarkan sebagai sebuah gabungan parti politik. Beliau berkata demikian pada sidang media di Parlimen. Baik, berita Parlimen berakhir di sini. Teruskan amalan mengimbas kod MySejahtera di lokasi atau premis yang anda ingin berurusan. Dengan itu, selamat malam dan jumpa lagi.